Assalamualaikum. Welcome back. Korang yang mana baru tu, jangan lupa untuk subscribe this video. Yang dah subscribe, thank you so much. And don't forget to like and share. So hari ni kita akan unboxing Touch and Go Visa. So Touch and Go ni juga viral. Dan mari kita unboxing. Korang boleh dapatkan kad Touch and Go kad ni, Visa punya, dekat bahagian apps dia. So dia akan hantar melalui post seperti ini. So mari kita unboxing. So ini bahagian dalam dia. Corak yang digunakan amat menarik dan juga special dan limited. Jadi dia akan bagi seperti brochure ni, dan untuk activate senang je, korang just ikut cara-cara yang diberilah. So dekat sini korang boleh tengok ada Touch and Go card NFC. Kalau korang yang belum tengok, korang boleh tengok kat bawah. So dia ada kad Touch and Go, sama je, tapi sebenarnya kedua kad ni adalah berbeza ya, fungsi dia berbeza. Dan dekat bahagian belakang ni korang tengok dia ada print out sekali nama. So korang boleh letaklah nama, korang nak letak nama apa pun boleh. So ini antara perbezaan antara kedua-dua kad ni. Tapi dia kad ni beza tau. Satu untuk Touch and Go, satu lagi untuk bank. Masuk bank ni korang kena masukkan duit dalam tu, lepas tu korang boleh keluarkan. So ini merupakan step-step untuk activate kad tersebut. Okey, baik, masukkan data-data yang perlu untuk mengaktifkan kad tersebut. Ini dengan ambil masa dalam beberapa minit lah. Korang kena isi dulu apa yang dia nak, form-form tu, dan korang hantar sahaja. Okey. Okey, design dia adalah was designed by Damien Wong, member of United Voice, diagnosed with autism, and 27 years old. Damien found his voice through art at a young age. Apabila telah berjaya activate, dia akan tunjuk cara-cara untuk gunakan dia punya apps ni, contohnya PIN dan sebagainya. Dan juga kat sini dia mempunyai HUD, korang boleh baca dia punya jadual. Daily limit, korang boleh tengok monthly limit dan sebagainya. Untuk beberapa transaction pun korang baca kat sini, dia ada banyak maklumat. Korang boleh baca secara detail di dalam apps Touch and Go ini. So korang boleh baca-baca untuk memahami lah. Dan enter PIN untuk check kita punya activate card tu, dan kita check balik masuk ke tak. Okay, so ini adalah video saya. Jangan lupa untuk tekan button subscribe dan share dan juga like. And thank you for watching, dan salam Ramadan dan selamat puasa semua bagi semua umat Islam, dan selamat melakukan ibadah puasa. Dan itu saja dari saya. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.